Jadi Dian, sekiranya sudah bersedia, silakan Dian. Baik Dian. Baik, terima kasih Radwin. Saya kini berada di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur di mana pada hari ini bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Serigar Abdullah dan juga bekas Ketua Pengarah Bahagian Penyelidikan Jabatan Perdana Menteri Datuk Hasanah Abdul Hamid akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas kesalahan pecah amanah. Dan perkara ini disahkan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menerusi satu kenyataan media semalam. Dan SPRM juga sebelum ini telah mendapat izin daripada Pejabat Peguam Negara untuk menuduh ketiga-tiga tertuduh pada hari ini. Datuk Seri Najib dan Tan Sri Irwan Sirgar akan dituduh berhubung kes dan siasatan beberapa kes pecah amanah yang dilakukan oleh mereka membabitkan wang milik kerajaan Malaysia. Semalam, kedua-dua mereka ini hadir di Ibu Pejabat SPRM bagi melengkapkan proses akhir siasatan dan pendakwaan tersebut. Dan kedua-duanya dipanggil untuk disoal siasat berhubung siasatan kes Satu Malaysia Development Sdn Bhd, 1MDB dan juga Syarikat Pelaburan Abu Dhabi iaitu International Petroleum Investment Company IPIC. Dan SPRM turut mendapat izin bagi mendakwa Datuk Hasanah bagi kesalahan pecah amanah di Mahkamah Kuala Lumpur pada hari ini. Iaitu beliau sebelum ini di soal siasat berhubung salah guna kuasa dan juga penyelewengan dana pilihan raya umum ke-14 yang mencecah nilai sehingga RM49.5 juta. Dan saya bersama juru kamera dan juga rakan-rakan media lain telah berada di sini seawal jam 7 pagi bagi menantikan ketibaan ketiga-tiga tertuduh yang dijangka pada 9 pagi tadi. Dan bagaimanapun, sebuah kenderaan pelbagai guna iaitu MPV berwarna hitam yang membawa bekas Ketua Setiausaha Perbandaraan Tan Sri Muhammad Irwan telah tiba di sini pada kira-kira jam 8.10 pagi tadi. Dan kemudiannya disusuli oleh ketibaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada kira-kira jam 8.20 pagi tadi. Dan setakat ini laporan dari Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur dan untuk perkembangan lanjut dari semasa ke semasa, terus setia bersama RTM, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Radwin. Silakan. Baik,